Okey, kita masuk dalam kolom yang kedua yang tengah-tengah ni, Department Sales, bahagian Sales. Ada orang tanya, ni kan video belajar Facebook Ads, belajar IG Ads. Sebab apa kena berkait dengan Sales? Sales dengan marketing ni, dia macam suami isteri, dia macam apa lah? Dia ni tidak boleh dipisahkan, dia saling berkait. Sales dengan marketing, dia saling berkait. Nak dapatkan sales, kena marketing kena perform dulu. Barulah dapat sales. Faham? Sebab tu, kita kena buat iklan yang convert sales. Jadi kena tahu dulu macam mana cara kita untuk closing customer. Jadi, kita dah decide cara nak closing, barulah kita boleh buat iklan yang berkait dengan cara kita nak close tu. Cara closing, dia ada banyak. Ada banyak cara closing. Ada orang closing, sekarang ni ramai orang closing melalui WhatsApp. Tak salah, bagus. Lagi ada orang closing melalui call customer. Dapat je nombor phone, sama ada melalui form ataupun messenger ataupun komen ataupun WhatsApp. Orang tu WhatsApp, dia pun call. Yang pertama, closing melalui WhatsApp. Yang kedua, closing melalui call. Yang ketiga, closing untuk site visit. Contohnya kita ada business kedai CCTV. Kedai CCTV ni tujuan kita, kita nak persetujuan dia untuk kita pergi ke rumah dia. Jadi bila kita boleh deal untuk pergi ke rumah tu, bila kita jumpa dia face to face, peluang untuk closing dia produk yang harga RM1,500, peluang untuk closing dia 50% bila kita dah pergi dekat rumah dia. Lagi apa lagi cara closing? Selain WhatsApp, selain call, selain site visit, ada banyak lagi cara closing. Antaranya boleh menggunakan chatbot. Chatbot ni ada banyak. Ada ManyChat, ada ChatView, ada ActiveChat, macam-macam chatbot yang ada. Tu pun salah satu cara closing. Lagi selain chatbot, ada e-commerce. E-commerce ni sekarang ramai orang guna dan proven. Dan kita pun ada buat kita punya produk e-commerce sendiri, iaitu produk kursus kita. Selain jual melalui WhatsApp dan call, kita juga menggunakan e-commerce, jual terus melalui website. Anda pun boleh cuba menggunakan e-commerce ni. Tengok saya tulis cara closing. Guna pen lain. Cara closing. Closing melalui call. Closing melalui WhatsApp. Closing melalui apa tadi saya cakap? Face to face ataupun site visit. Face to face, site visit. Closing melalui chatbot. Closing melalui e-commerce. Call, WhatsApp, face to face, site visit, chatbot ataupun e-commerce. Penting kita decide cara untuk kita jual. Kalau kita ni mampu untuk bercakap dengan baik, kita boleh closing by call. Kalau kita ni jual kuih, insurance, CCTV, alarm atau gate, pest control, servis yang melibatkan pergi ke rumah orang, kita boleh close untuk site visit. Ataupun kita jual produk kurus, produk putih, kita boleh close melalui WhatsApp ataupun chatbot ataupun e-commerce. Ramai orang yang menggunakan WhatsApp, tapi kita tetap boleh cuba nak guna chatbot ke, nak guna e-commerce ke. Bila contohnya kita decide nak closing melalui WhatsApp, jadi kita punya iklan Facebook ad tadi, daripada copywriting, daripada avatar, daripada setting Facebook ads, kita dah siap-siap dah link WhatsApp apa semua. Kalau kita nak closing melalui call, kalau saya punya team closing melalui call, anda boleh tengok depan saya ni ada meja apa semua. Anda boleh tengok depan saya ni ada meja. Ni semua meja yang team C duduk. Setiap kursi ni dia bawa masuk sales RM20,000 seorang. Ada banyak kursi dan kita ada banyak cawangan ni di HQ di Puncak Alam. Ini HQ di Shah Alam. Kita juga ada cawangan di Puncak Alam, cawangan di Damansara. Next, kita akan buka cawangan baru di Dungun. Kita akan buka cawangan di Dungun.
Team saya ni closing melalui call. Saya akan bagi lead dan dia akan call. Sebab ada business yang perlukan memberi penerangan. Contohnya kita buat service accounting. Service accounting ni orang susah nak buat. Orang rela spend banyak pada marketing. Jadi untuk menarik minat orang untuk ambil kita punya service accounting, kita kena call, kena consult dia dulu, barulah dia ambil service accounting kita. Lagi business apa yang perlu consult customer? Contohnya macam produk kesihatan yang perlukan penerangan. Hello, assalamualaikum. Dalam produk kita ni kita ada bahan A, bahan B, bahan C. Cara guna, testimoni, pantang larang yang perlukan call customer pun boleh cuba. Jangan guna satu cara jualan saja. Jangan terlalu bergantung pada WhatsApp. Jangan terlalu bergantung pada call. Kena cuba semua. Kena cuba chatbot, kena cuba e-commerce, kena cuba gunakan SMS marketing, kena gunakan email marketing. Kena gunakan apa lagi? Kena cuba semua. Sebab contoh dulu. Sebab apa WhatsApp orang guna? WhatsApp ni orang dah guna sejak tahun 2000. Ramai orang guna bermula 2012. 2012 tu ramai orang closing melalui WhatsApp. Tapi sejak tahun 2016-2017, orang dah mula hilang teruja menggunakan WhatsApp. Sebab apa? Sebab orang dah ada banyak group WhatsApp. Dia dah bersepah-sepah dah group WhatsApp dia, group WhatsApp dengan jiran, group WhatsApp dengan family, group WhatsApp dengan ipo-ipo saja, group WhatsApp sekolah rendah, sekolah menengah, group WhatsApp universiti, group WhatsApp futsal, group WhatsApp main PS, group WhatsApp memancing, group WhatsApp kita-kita je, group WhatsApp makan. Dia jadi bila banyak sangat group WhatsApp, orang jadi tak teruja menggunakan WhatsApp. Jadi bila kita pun WhatsApp customer, dia jadi kita hantar mesej tu dia tak baca. Kita hantar mesej dia blue tick. Sebab apa? Sebab orang dah tak teruja dah guna WhatsApp. Faham sebab apa? Sebab orang dah tak teruja dah menggunakan WhatsApp. Sebab tu bila call orang tu angkat, kita boleh terus present pada dia. Sebab tu kita pilih closing melalui call. Lagi, sebelum WhatsApp, orang closing guna SMS. Tapi bila WhatsApp ada, SMS tu dah kurang dah orang guna. Era SMS, era WhatsApp, era call next, era chatbot. Lepas tu, e-commerce semakin naik. Terutamanya, selepas PKP. Semasa COVID, ramai orang mula beralih pada e-commerce. Jadi, saranan saya, cuba semua, cari yang mana mendatangkan sales paling banyak untuk anda. Bahagian atas ni, bahagian marketing, benda yang paling penting adalah CPL, cost per lead. Bahagian kedua ni, benda yang paling penting adalah closing rate. Nanti saya akan ajar closing rate pada bahagian costing. Bahagian costing saya akan ajar closing rate. KPI untuk marketer, CPL, cost per lead. KPI untuk sales adalah closing rate. Contohnya dapat 10 lead, kita nak dia close 3. Itu adalah KPI untuk team sales. Okay, saya akan cover dalam topik costing nanti.